sepertinya saya Mama Isa dan kali ini kita akan main Mama Isa. Kita akan main. Kita akan main Find the Troll Face. Well, kalau kamu nak tengok lagi saya main Find the Troll Face, jangan lupa hit that like button. Saya nak 10 like on this video, okay? 10 like sahaja. Tak ada tu. And, kita sudah start with the bang. Hello, welcome guys. Buka 10 like saja. What? Macam mana nak sampai 100? Right around the mark, it's really simple. Yes, please. Okay, I will send you there right now. Okay. First, I will say. Ini senang. Kena shift ke? Hah? Kena shift to spring crazy, right? Aha. Bruh. Oh, terbalik. Find the troll burger. What the? Kenapa ada find the troll burger? Alamak. Tak boleh ke kacau ni? Dah, saya benci ni. Saya tengah, saya punya ni tengah tu. Saya sakit dah sekarang ni. Bruh, sikit lagi je bruh. Okay, saya benci dah. Okay, boleh tak saya nak skip ni? Masalahnya ada troll depan mata saya. Okay, done. I'm done. Okay, I'm done, bruh. Let's go. Okay, let's go. Saya dah boleh tu dah. Saya dah dapat tutorial troll face. Let's go. So, okay. Saya kena sentuh sahajalah untuk tu. Okay. Okay. So ada untuk saya kena collect trophies je lah. Okay, so I was wrong. Okay, let's go. So ada macam invisible platform, saya boleh ketik. Welcome to the jungle. Apa ni? Unlock warp zone. Hello. So saya kena tu je lah. At stone face. Aha. Searching. So saya sudah. So saya kena tu je lah ni.
So menu work. Oh. Interesting. Okay. So setting kena unlock collision. Kan? Mangga sikit boy. So kita kena, so kita punya objektif kena tu je lah. Aha. Apa ni? Okay, so saya sudah dapat troll bird. Haa, apa ni? Saya boleh kutip tak? Aha! Apa ni? Overtime troll face. So sekarang saya dah boleh warp. Bestnya. Okay, so so ini macam masalah ni. Okay. Eh, hey, bro. Okay. No. Tadi saya dapat, bro. Macam mana? Oh. Ah. Babah Beach. Okay. Tak ada apa-apa. Okay, ada satu thing, guys. Kenapa ada macam poster troll burger ni? Oh, tak imposter. Aha! See? So, ini adalah diving mistake. Aha! What is this? Lawaknya. Aha, kita sudah ada fishing. So, saya tengah surfer. What's up, my guy? What's up? This is my party. Call me. This is my homie. Okay. So, kita objektif saya kena pergi round-round ni. So, oh yo, I don't want to cause. Okay. So saya kena
sebab so saya kena pergi dekat main street. Saya nak pergi cari ni. Your mind at night.
Apa ni? Testing rasa suka apa? Ni. Aha. So, kita dapat petik inti. Okey. Ah, jebol. Double troll face. Suara apa dah? Ha. Bak bak. Bak bak. Nah. Ada dia. Ayo. Okay. Tak nak lah saya. Kalau saya dah kenyang lah. Saya rasa saya nak simpan sekejap dalam tu. Toko dating. Okay, let's go. So, main street. So, ada apa-apa lagi tak? Boleh saya pergi. Apa tu? Okay. Ya? Okay. Okay. Ah, alamak, sikit lagi nak siap. So, kita sampai sini saja. Kalau kamu rasa kita ada family base, so jangan lupa subscribe ni guys. Saya harap kamu suka. Saya akan hantar ni dekat YouTube dan berhenti. So kalau kamu nak tengok part tu, 10 subscriber ya. Bye bye.